Jomlah poi Polyccom 2025. Produk inovasi kolek komuniti jempol ni Memang terbaik yo. Sekarang dia dah boleh hasilkan lukisan cun walau tangan keras. Tangan seni, hati tenang, lukisan tepat, teknologi pun datang. Drawnix ciptaan anak tempatan, gabung inovasi dengan kesenian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Memperkenalkan Drawnix, sebuah CNC Pen Plotter, kreatif berasaskan Arduino Uno dan GRBL Pen Servo. Direka khusus untuk aplikasi seni visual, pendidikan dan rekaan teknikal. Dengan kos pembangunan cuma sekitar RM1,000 sahaja. Drawnix menawarkan alternatif jimat kos tapi berprestasi tinggi, sesuai untuk komuniti sekolah dan pendidik yang perlukan cetakan teknikal tepat tanpa perlu mesin mahal. Apa yang menjadikan Drawnix unik? Kos efektif, tepat dan konsisten, service on time and high demand dalam komuniti mesra pengguna. Sesuai untuk pembelajaran and commercial, Drawnix memberi impak menyeluruh terhadap pendidikan ekonomi teknologi alam sekitar community. Drawnix, lukis dengan bijak, gerakan dunia dengan garisan. Majulah Tibet untuk negara. Sekian.